Mana sera macam tak ada pitih, tak ada pitih ke. Kita lah tak ada pitih. Jadi kita buat biasa je lah. Raya ni. Jangan duk tunjuk macam kita ada pitih. Narak kau tukar sofa. Lepas tu tukar kain cadar pula dah. Kain lasih. Nak tunjuk kita ni ada pitihnya. Padahal tak ada skeping abuk pun. Jadi kak, kita buat relax supaya saya buat relax. Muka tak ada pitih. Kita pun tak ada pitih, orang lain pun tak ada pitih juga. Serupa je. Jangan tunjuk duk ada pitih sangat. Lain lah orang tu memang ada pitih. Maaf lah. Ni muka hamba ni minyak. Aduh.